มารู有个房Hello.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini saya kok. Oh, ayam kampung lah. Huh? Ayam kampung. Kampung ni. Tu lah. Putih ni. Assalamualaikum. Kenapa? Oh, jangan. Ni pada sayang hak Hazar Rahmah dah dah. Jangan mai dah Rahmah. Lebih dari Rahmah. Lebih dari Rahmah Rasulullah. Ha? Ha, bawa balik ha? Ha, itu sampai 15 hari. Ha, minta. Dia siap berlaku lah. Thank you.
Bukan kata baca kitab kena air garam lepas tu jemur. Assalamualaikum. Itu palu ya, mau yang sudah dua kilo lembut dua kilo dua kilo dua kilo lembut Tarikan kan dua. Yang ரொம்ப வாசம் அந்த போய் இங்கே இந்த போய் இங்கே இவங்க டெல்டா ரெண்டு கோத்து அப்படியே இருக்கா போய் பாருங்க போய் பாருங்க நான் சொன்ன இடத்துல போய் பாருங்க ஓடி ஒன்று எங்கே கொடுப்பாங்க 10 கிலோ 5 கிலோ கொடுப்பான் ஓடி எங்கே கொடுப்பாங்க
கட்டினா Kita bagi harga 5 sahaja. Alah nak bet apa tu? Bet untuk bubur 2
ba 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 ya masuk lah, ya penting kita masuk, kita tengok dulu terasa berkenan baru kita beli dengan ayah sayang, satu barang dalam kemah biru menicak pusing, satu kemah seringgit, dia ada dengan ayah satu nak pakai pinggan, nak pakai mangkuk, susah-susah menyentuh pinggan, sembilan muci, itu pun kita beli ayah seringgit harap dalam-dalam macam tu pun seringgit harap boleh macam tu pun seringgit abang jawan 3D tu pun seringgit plaster luka tu pun seringgit ada sabun-sabun macam tu pun RM1 kotak sabun brand Apple Lady kita bagi harga RM1 yang tu tutup pelah ayak tu bang tutup pelah ayak tu pun kita bagi harga RM1 RM1 satu barang, RM1 satu barang dari hujung ke hujung tak boleh pilih sendiri masuk buat macam rumah sendiri bang ambil bakul tu tengok orang bawa barang banyak bagi bakul isi barang dalam bakul takut tinggi tu tu puluh standar tu pun kita bagi dengan agak RM1 mana nak jumpa dah kan zaman 2017 ni lah agak RM1 setiap satu barang kita bagi tu masuk kita tengok dulu tengok tak kena duit tak masuk tengok dulu tengok tak kena duit yang penting kita masuk kita tengok dulu barang RM1 setiap satu barang kita bagi dengan agak RM1 buat semua tu ambil masuk ke belakang-belakang sini. Kita panggil mereka rumah kena bagi silau. Masuk belakang-belakang sini kan. Kita bukan nak main selalu kan. Ada masa kita sampai ke tempat tu lelong dengan harga istimewa tu RM1 satu barang. Dalam perkenalan daripada kami. Barang RM1 Enterprise. Nak buat syarikat bujang senang yang melelongkan dengan harga paling istimewa tu RM1 satu barang. Lighter tu ambil RM2 bang tu lighter. Lighter tu RM2. Nak kita rokok boleh. Nak kita ubat nyamuk boleh. Harga 3 seket tu pun RM1. Ada yang kira harga orang tak? Kita setia kira harga kita RM1 ke kotak begitu kita bagi. Jajah ke 3 seket tu. Jajah tu ada 2 piece jajah tu RM1. Tu RM1. Ah, 早晨，嘉伟。啊，就第二单嘅第三单啦。